翻嚟新聞時間。Stesen berikutnya, Pavilion Pusat Bandar Damansara. Next station, Pavilion Pusat Bandar Damansara. Anda akan tiba di Filio Damansara. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Filio Damansara. Exit to the right door. Station berikutnya, TTDI. Next station, TTDI.陣間翻嚟會繼續報導。Stesen berikutnya, Manulife Semantan. Next station, Manulife Semantan.
akan tiba di Manulife Semantan. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Manulife Semantan. Exit to the left. Stesen berikutnya, Museum Negara. Stesen sambungan ke KL Central untuk LRT. Connecting station to KL Central for LRT Kelana Jaya Line, KTM, ERL, and KL Monorail Line.